orang Melayu yang ada di Malaysia ini dia tidak menyebutnya segar tapi sega, yang kelelawar nih jadi kelelawa. Lepas tuh apa lagi ya? Halo teman-teman, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan YouTube channelku, Bantul Evi. Sesuai thumbnail video kali ini, Evi nak sedikit cerita tentang apa aja yang selama ini Evi dengar bila tengah sembang dengan kawan Evi, orang Melayu yang ada di Malaysia. Bila tengah sembang dengan kawan Evi, orang Melayu yang ada di Malaysia, nih kan Evi selalunya perasan setiap perkataan yang ujung katanya itu ada huruf R-nya, mereka itu tidak menyebutnya dengan jelas. Contohnya aja misalnya kata segar, kalau bahasa Indonesianya itu kata segar, mutasi Jawanya itu segar. Nah, kalau orang Melayu yang ada di Malaysia ini, dia tidak menyebutnya segar, tapi sega, yang kelelawar nih jadi kelelawa. Lepas tuh apa lagi ya? Pokoknya yang ujung perkataan itu ada huruf R-nya, dia tidak menyebutnya. Atau kadang Evi itu dengar tapi cuma R-nya itu tipis-tipis gitu. Sudah jadi kesalahpahaman bahwasanya orang yang tidak bisa mengucapkan huruf R itu pelat. Tidak semestinya. Mungkin saja kalau menurut Evi ini, mungkin bahasa Melayu yang ada di Malaysia ini ada pengaruh sedikit bahasa Inggrisnya. Itu pendapat Evi ya. Kalau kalian punya pendapat lain bisa ditulis di kolom komentar. Daripada kita penasaran kenapa orang Melayu yang ada di Malaysia ini tidak bisa menyebut huruf R dengan jelas, kita simak aja video dari Abang Hamim Nasuha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam takzim. Selamat datang ke channel saya. Topik pada hari ini adalah cara menyebut huruf R di hujung perkataan gaya Malaysia. Topik ini saya bincangkan kerana saya terbaca beberapa soalan di grup di Facebook. Soalannya adalah, apabila ada huruf R di hujung perkataan, kenapa huruf R itu tidak berbunyi? Yang pertama, adakah kerana cadel atau pelat? Yang kedua, adakah kerana pengaruh pelat itu bahasa cadel Inggeris? ya teman-teman. Okey, saya akan ulas satu persatu lah berkenaan persoalan ini. Yang pertama, di Indonesia mereka menggunakan istilah cadel. Di Malaysia kita guna kata pelat lah. Pelat ni bermaksud tidak mampu menyebut satu perkataan dengan sempurna. Jadi sebab itulah timbul persoalan di kalangan orang Indonesia, adakah kita orang di Melayu di Malaysia pelat sehingga tidak membunyikan R pada hujung perkataan. Mengulas berkenaan dengan persoalan adakah orang Malaysia ataupun orang Melayu cadel ataupun pelat, bagi saya persoalan cadel atau pelat tidak menjadi persoalan langsung dalam perkara ini kerana orang Melayu, orang Malaysia tak ada masalah langsung untuk menyebut huruf R. Contohnya, berani kerana benar. Okay? Tak ada masalah langsung untuk menyebut. Tapi saya akui ada beberapa logat atau dialek di Malaysia yang memang tidak membunyikan huruf R dengan sempurna. Tapi kita tidak bincang persoalan itu. Cuma saya nak tegaskan di sini bahawa orang Malaysia tidak cadel, tidak pelat. Okey, menjawab persoalan yang kedua, iaitu adakah R di pada hujung perkataan tidak dibunyikan, adakah ia kerana pengaruh bahasa Inggeris? Okey, saya faham soalan ini kerana di Indonesia, bahasa Melayu di Indonesia banyak dipengaruhi oleh Belanda. Di Malaysia pula, bahasa Melayu di Malaysia banyak dipengaruhi oleh bahasa Inggeris. Tetapi sekali lagi saya tegaskan, tidak ada langsung, pada saya ia bukan pengaruh bahasa Inggeris, tetapi memang apa yang saya boleh simpulkan adalah memang begini cara orang Melayu Malaysia menyebut begitu. Huruf R pada hujung perkataan. Saya perhatikan ada satu perkara yang menarik. Selain huruf R yang tidak dibunyikan pada hujung perkataan,
pada suku kata yang terakhir akan ada huruf vokal A, E, I, O, Kalau di U. Indonesia Pada A, hujung I, U, perkataan, E, O. I akan berbunyi seperti huruf E. Contohnya alir, kalau ikut pada ejaan kita akan menyebut alir, tapi orang Malaysia akan menyebut alir, seolah-olah E di situ. Untuk huruf U akan berbunyi seperti O. Contohnya alur. Jika mengikut sebutan mengikut tulisan, kami akan sebut alur, tapi kami menyebutnya sebagai alur, seolah-olah huruf O di situ, A-L-O-R, alur. Okey, jadi kat situ untuk perbualan ada dua perkara yang menarik lah. Satu, R tidak dibunyikan. Kemudian huruf Halo. ada dua perkara yang boleh diperhatikan. Yang pertama, huruf R pada hujung perkataan tidak dibunyikan. Dan yang kedua, huruf I akan jadi seperti huruf E, huruf U akan jadi seperti huruf O. Jadi di situ cara sebutan akan jadi lebih ringkas, seolah-olah hanya ada 3 huruf vokal saja, A, E dengan O. Pada saya ini satu perkara yang menguntungkan lah, sebab sebutan akan jadi lebih ringkas. Saya bagi satu contoh ayat. Ular melingkar di pinggir pagar. Jadi kalau mengikut ejaan, begitulah cara menyebutnya, ular. Okey, saya tukar. Ular menyusur melingkar di pinggir di pagar. pinggir pagar. Okey. Ular menyusur di pinggir pagar. Tapi orang Malaysia akan menyebutnya secara, bila dalam perbualan, akan menyebut secara santai, ular menyusur di pinggir pagar. Senang kan? Jadi pada saya itu satu kelebihan lah, sebab boleh menyebutnya dengan lebih mudah dan santai. Saya ada satu contoh bonus lah. Saya telah karang satu ayat yang panjang, yang setiap perkataan ada huruf R di belakangnya. Contoh, Munir tidur di luar kamar, bergebar besar di pinggir tikar, air liur mengalir keluar, hingar-bingar dengkur terdengar. Okey, itu secara sebutan lah. Tapi nak buktikan yang bahawa kami tidak cadel, saya akan bacakan dalam bentuk pantun. Okey, ini satu poin lagi lah. Dalam perbualan, huruf R tidak disebut secara jelas, tetapi kebiasaannya untuk penggunaan formal seperti baca berita, ucapan, dalam puisi, pantun, apa segala semua, biasanya R tu akan dibunyikan lah. Ataupun kadang-kadang dalam satu ayat tu mungkin ada R yang jelas dan ada R yang tidak jelas. Jadi bergantung kepada keselesaan orang yang menuturkannya lah. Okey, ayat yang panjang tadi saya bacakan dalam bentuk pantun, dan untuk membuktikan bahawa bahawa kami tidak cadel, cuba dengarkan baik-baik ayat yang panjang tadi dalam bentuk pantun. Munir tidur di luar kamar, bergebar besar di pinggir tikar, air liur mengalir keluar, hingar-bingar dengkur terdengar. Okey, satu peringatan lah, ayat yang saya berikan ni mungkin tidak lengkap dari segi ayat atau dari segi makna atau maupun tata bahasanya, tapi ia hanyalah sekadar untuk tujuan proses pemahaman. Baik, itu saja perkongsian pada hari ini. Terima kasih kerana mendengar. Jangan lupa subscribe, jangan lupa komen, jangan lupa like dan share. Terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum. Oke, terima kasih Bang Hamim Nasoha udah mengobati rasa penasaran Evi dan teman-teman yang mungkin juga tidak tahu sama seperti Evi. Jadi kesimpulannya nih teman-teman, orang Melayu yang ada di Malaysia ini tidak mengucapkan huruf R di ujung perkataannya, bukan berarti mereka itu pelat ya teman-teman. Ini disebabkan memang udah logatnya atau gaya bicara, khas bicara orang Melayu yang ada di Malaysia itu memang seperti itu. Sekali lagi terima kasih buat Abang Hanim Nasoha, dan buat teman-teman yang mau menambahkan bisa ditulis di kolom komentar ya. Sekian dulu video dari Bantul Evi, semoga video ini menghibur kalian semua. Assalamualaikum, bye.